Assalamualaikum guys. So hari ni kita nak masak paprik daging batang pinang selai. First kita tumiskan bawang mula dengan cili kering dan kita biarkan dia garing kejap. Lepas tu kita akan masukkan daging batang pinang selai yang kita dah salat 4 hingga 5 jam. And lagi best, daging ni lembut je bila kita makan. So jangan risau, budak-budak pun boleh makan. Lepas tu kita masukkan lada benggala, carrot dan kobis bunga. And kita kacau kasih bahan tu sekata. Lepas tu kita masukkan sos cili, sos tiram dan kicap manis. And kita tambah dan sikit air. Lepas tu kita masukkan daun bawang and garam cukup rasa. Lepas tu kita kacau sekejap bahan-bahan kita and dah siap kita punya paprik daging batang pinang selai. Meh, kita orang payung sikit masakan ni. Korang jangan lupa ya, cuba dekat rumah. Thank you, Selavely.